bersetuju sangat-sangat dengan ungkapan saudara Rafizi tadi, ya, Timbalan Presiden PKR. Beliau menegaskan soal kenapa kita biarkan Najib berleluasa mengkarutkan dan cuba merosakkan fikiran rakyat. Dan saya rasa ini saya sepakat dan setuju, dan saya sokong, dan saya berharap otai di seluruh Malaysia kita harus bergerak seperti mana yang telah diputuskan tadi, ya. Usul daripada beliau, iaitu kita harus bermula dari minggu depan, hari Selasa dan seterusnya, kita harus membuat laporan-laporan polis yang berkaitan dengan salah laku yang dilakukan oleh banduan. Kita rasa heran, ya. Dan ini juga penegasan yang kita lakukan. Banyak kali kita ungkapkan hal yang sama. Ya, kita harus menekankan mereka yang telah pun dijatuhkan hukuman, ya, oleh mahkamah, tetapi masih lagi mendapat fasilitis, keistimewaan yang sudah pun dihilangkan. Tiba-tiba sekarang datang balik. Entah dari mana, kuasa mana, gaib ke, tak tahulah. Tengok ada escort polis dan sebagainya. Ini sesuatu yang sangat menjengkelkan. Menjengkelkan. Menjengkel tu maksudnya apa? Geram. Sesuatu yang sangat tak masuk akal. Menjengkelkan, sangat geram. Kenapa kita di sebuah negara yang ada undang-undang, undang-undang telah pun keluar dan sebagainya, dan tiba-tiba dilayan begitu, dapat fasilitis seperti mana orang tak bersalah. Dia ni perompak lah, penyamun bukan sikit-sikit, berbilion lah. Tiba-tiba kita layan dia. Macam mana negara layan seorang penyamun wang negara ni? Betul, saya sepakat yang tu. Saya sokong 100%. Dan saya rasa kita harus bergerak bersama-sama. Kita mesti lakukan. Buat apa saja yang bercanggah dengan undang-undang, lapor polis. Apa yang nak takut? Salah ke kalau kita cakap ini? Tak ada. Kita, ya betul, terlampau bagi muka. Kita terlampau manjakan. Apa yang nak dimanjakan? Yang kita nak rasa macam, oh tak apa, biarlah dia orang Melayu, dia orang Islam, dia semayang, tapi dia merompak, tak apa. Ini mentality, ini bukan saja rosak dan sesat. Bagi saya sesat. Oh tak apa, orang Melayu merompak, tak apa, dia semayang. Ini sesat, tuan-tuan, sesat. Undang-undang dah ada. Undang-undang sudah ada. Kenapa tak mau ikut undang-undang? Okay. Itu yang pertama. Yang kedua, saya sepakat dan alhamdulillah saya rasa syukur sebagai pendukung reformasi di Malaysia, kita sedang seharusnya mempersiapkan jentera baru, kita mempersiapkan kepimpinan baru untuk membawa agenda reformasi di tanah air kita ini. Kenapa pentingnya islah? Kenapa pentingnya reformasi? Sebab reformasi adalah makna kepada kehendak sebuah negara. Negara tak boleh berada dalam keadaan sekarang. Tiba-tiba naik harga ayam, tiba-tiba naik minyak masak naik, tak tentu pasal, tiba-tiba naik sana tu, naik. Tak seperti sebuah negara yang macam tak ada pemimpin. Kita tak boleh macam ni, tuan-tuan. Sebab itu saya sepakat dan setuju, dan kalau boleh kita gerakkan di seluruh Malaysia, di mana-mana saja kita gerakkan sama-sama, kita yang pastikan. Sebab kita dah nampak ada permainan mereka. Tiba-tiba harga ayam naik sampai RM10 lebih. Minyak sampai 5 kilo jadi sampai dekat RM50. Ini negara apa ni? Jadi kita yang kena pastikan, tuan-tuan. Saya sepakat. Sebab itu kita mesti lakukan bersama. Ya, kita kena lakukan bersama.
Tuan-tuan, kalau kita tak lakukan sekarang, kita akan menderita sepanjang hayat kita. Dan bahkan generasi kita akan diperbodohkan oleh elit-elit politik ini. Okay? Elit-elit politik yang kita kata 50 tahun, 60 tahun mereka dera kita ni. Kita dera, didera tuan-tuan. Dah. Didera oleh elit-elit ni. Dizalimi oleh elit politikus ni. Sampai kita ni. Okey tuan-tuan. Sebab itu saya menyeru dan saya ucapkan tahniah kepada kepimpinan yang ada yang terlantik baru ini 2 hari yang lepas telah dipilih oleh rakyat, oleh ahli PKR. Saya menyeru kepada semua kepimpinan, lakukanlah yang terbaik. Anda adalah pemimpin perubahan ini. Ya, kita sedang mempersiapkan kepimpinan ini dan saya yakin dengan adanya gabungan Anwar Ibrahim, Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama dengan Rafizi, perubahan yang seharusnya berlaku di negara kita ini dapat kita lihat. Dan tak lama lagi PRU15, kita sangat berharap agar PRU15 kali ini rakyat sekali lagi memberi peluang kepada pejuang-pejuang rakyat yang benar-benar ikhlas, yang benar-benar jujur, ya, untuk membawa Malaysia ke sebuah negara yang kita impi-impikan. Ya. Komitmen daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim tadi kita dengar dalam ucapan beliau juga mengungkapkan hal yang sama. Ada orang tanya, kenapa dulu janji RM1.50 minyak? Datuk Seri Anwar Ibrahim simple dia jawab. Dia kata, yang dia janjikan kalau dia jadi Perdana Menteri. Tapi dia belum jadi Perdana Menteri, ada orang lain jadi Perdana Menteri. Kan? 22 bulan tu bukan Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, tapi orang lain jadi Perdana Menteri. Jadi saya menyeru dan saya berharap kepimpinan baru ini yang disokong oleh Rafizi Ramli dengan timnya yang baru, dan saya juga berharap sebagai otai reformis, kami juga berharap perkara ketiga, iaitu segala saki-baki kartel Azmin Ali Zuraida and the gang dan sebagainya ini, anda lebih baik kalau anda nak selamat, anda keluar saja baik-baik. Kalau ada lagi, ya, seperti mana Kak Wan kata, daripada tikam di belakang, lebih baik keluar cara terhormat. Jangan buat kerja-kerja bodoh lagi, duduk di dalam parti, kemudian buat kerja-kerja yang merugikan rakyat. Ya, lebih baik keluar saja cara baik, cara aman, damai dan selesai. Biar kami, tak apa. Ya, tak apalah kalau mereka kata kami ni bodoh, ini otai ni bodoh, tak tahu nak berjuang. Ada orang kata kita ni tak pandai politik. Ya, silakan aja. Bagi kami, inilah politik kami. Kamu hampa buat tak betul, kami tegur. Hampa buat tak betul, ya, hampa tebang hutan-hutan kami, kita akan tegur dan kita lawan. Ya, apa macam mana lagi buat macam-macam buli rakyat, kita lawan. Itu saja. Tak apa. Oh, ini dia apa ni, tak pandai politik lah apa. Ya, silakan. No problem. Dan saya yakin ramai lagi yang masih berpendirian yang sama, iaitu kita akan terus konsisten dengan perjuangan yang kita yakin, iaitu kita ingin kembalikan negara ini seperti mana yang kita hajatkan, bukan seperti mana yang mereka inginkan. Dah cukup. Mereka apa lagi yang mereka tak dapat di negara kita ni, tuan-tuan? Apa lagi yang mereka tak dapat? Ini elit-elit ni, kaum bangsawan ni, apa lagi yang mereka tak cekau? Apa lagi yang mereka tak rampas? Apa lagi mereka tak dapat? Semua dah dapat. Dah kenyang lah. Bukannya kenyang setakat kenyang diri mereka, kenyang anak bini, keturunan, kroni, dah kenyang dah. Apa lagi mereka nak dari kita ni? Mereka nak apa lagi dari kita ni? Mereka nak apa? Semua dah dapat dah. Sebab itu, tuan-tuan, kita terus menyeru kepada rakyat Malaysia, tolong bagi sekali lagi agar teman-teman kita yang konsisten dalam perjuangan reformasi ini untuk
melakukan perubahan melalui bukan cara yang bukan-bukan, tetapi melalui PRU 15 yang akan datang, dan kita laksanakan sama-sama dengan sokongan dari seluruh rakyat Malaysia. Mari kita lihat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan tim yang menyokong beliau, termasuk Saudara Rafizi Ramli dan lain-lain, dapat mempamerkan, mencontohkan kepada dunia bagaimana kita dapat selamatkan negara ini.